Hari ini, marilah pelajari firman Tuhan di bawah tajuk Apabila Kehidupan Tidak Bermakna. Setiap firman Tuhan adalah positif, tetapi tajuk hari ini adalah sedikit muram. Apabila kehidupan tidak bermakna, sekarang adalah musim luruh. Pada musim ini, orang cenderung merenungi kehidupan. Apakah tujuan hidup manusia? Apakah yang akan berlaku pada masa hadapan saya? Seperti ini, pada musim luruh ramai orang merenungi hal-hal kehidupan sendiri. Jadi hari ini, di bawah tajuk, apabila kehidupan tidak bermakna, marilah mencari jawapan melalui ajaran Alkitab terhadap soalan-soalan Bilakah kita berasa bahawa kehidupan kita tidak bermakna? Bilakah kehidupan kita dipenuhi harapan dan tenaga? Kalian semua, pernahkah anda berasa bahawa kehidupan tidak bermakna? Saya fikir anda mungkin berasa begitu sekurang-kurangnya sekali atau dua kali setiap kali musim luruh tiba. Anda mungkin ragu-ragu untuk mengakuinya kerana anda risau orang lain akan berfikir bahawa anda kekurangan iman. Tetapi anda semua pernah mengalaminya, betul? Walaupun dahulu kita mungkin berasa tidak berdaya, sekarang kita telah mencari jawapan terhadap masa hadapan yang cerah. Jadi kita tidak perlu risau tentang hal itu lagi. Kalau begitu, apakah jenis orang yang berasa bahawa kehidupan tidak bermakna? Hanya ada satu jawapan terhadap ini. Tidak kira betapa tekunnya seseorang itu hidup. Jika destinasinya adalah kabur, kehidupannya tetap sesat. Kita perlu mempunyai destinasi yang jelas. Orang yang hidup tanpa destinasi yang jelas selalu berasa tidak berdaya dan berasa bahawa kehidupan tidak bermakna pandangan mereka terhadap kehidupan adalah lebih negatif bukannya positif kita harus menetapkan destinasi mujurnya Tuhan telah menetapkan destinasi kehidupan kita bukan kita harus hidup untuk apa dan kita harus menuju ke mana. Semakin banyak kita melaburkan masa dan usaha di tempat di mana kita akan pergi, kehidupan kita semakin dipenuhi haruman yang indah. Betul? Sebab itulah, apabila anda melihat ke dalam hati orang, yang berasa bahawa kehidupan tidak bermakna, mereka tidak mempunyai destinasi. Orang yang hidup tanpa tujuan dan destinasi kehidupan mereka berasa bahawa kehidupan tidak bermakna. Namun, orang yang mempunyai destinasi yang jelas tidak akan sekali-kali berasa bahawa kehidupan tidak bermakna. Beribadah di sini pada hari ini dan menginjil kepada orang lain adalah bermakna. Mengapa? Inilah kerana semua perbuatan itu akan ditimbun sebagai berkat di syurga di mana kita akan pergi. Betul. Orang yang hidup tanpa menetapkan destinasi pada syurga, kehidupan mereka menjadi tidak berdaya. Mereka berasa tidak berdaya dan berasa bahawa kehidupan mereka tidak bermakna. Semasa Rasul Paulus hidup di bumi ini, kehidupannya tidak senang. Walaupun dia mempunyai banyak kesukaran, masalah dan kesusahan, semakin lama dia hidup, semakin bersinar kehidupannya. Kerana destinasi dia adalah jelas, bukan? Sebab itulah, dia mengatakan yang berikut, apabila kehidupannya hampir berakhir. Aku telah menamatkan perlumbaanku dan memegang iman. Sekarang tersedia untukku Makota kebenaran. Orang seperti itu tidak akan sekali-kali berasa bahawa kehidupan tidak bermakna. Walaupun musim luruh atau musim sejuk tiba, orang seperti itu tidak akan goyah. Tidak akan sekali-kali berasa tidak berdaya dalam hidupnya. Namun, apabila anda melihat kehidupan orang yang hidup tanpa destinasi, Walaupun mereka hidup setekunnya dalam cara sendiri apabila ditanya kamu bekerja begitu keras untuk pergi ke mana sehinggakan 24 jam sehari pun tidak cukup mereka tidak mempunyai destinasi kalian semua kehidupan seperti itu hanyalah kehidupan mengembara agar kita dapat menjalani kehidupan yang bermakna Tuhan jelas menetapkan destinasi kita yaitu kerajaan syurga. Sebab Rasul Paulus dapat berkata seyakinnya, sekarang tersedia untukku mahkota kebenaran adalah kerana dia mempunyai tujuan dalam hidupnya. Marilah melihat bahawa Rasul Paulus mempunyai tujuan dalam hidupnya melalui buku Filipi bab 3. Bab 3 ayat 12. Bukan seolah-olah aku telah memperoleh hal ini atau telah sempurna, melainkan aku mengejarnya. Kalau-kalau aku dapat juga menangkapnya, kerana aku pun telah ditangkap oleh Kristus Yesus. Saudara-saudara, aku sendiri tidak menganggap bahawa aku telah menangkapnya, tetapi ini yang kulakukan. Aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku dan berlari-lari kepada apa? Kepada tujuan untuk memperoleh hadiah, iaitu panggilan syurgawi dari Tuhan dalam Kristus Yesus. Kalian, jika kita menetapkan tujuan kita pada syurga, jika destinasi kita ditetapkan pada kerajaan syurga, sama ada kita hidup selama 70 atau 80 tahun, setiap detik kehidupan kita akan menjadi bermakna. Namun, ada banyak kehidupan yang tidak bermakna. Makan sebanyak tiga kali dalam sehari dan mensiasiakan 24 jam setiap hari tanpa mempunyai sebarang tujuan yang bermakna. Kerana destinasi mereka adalah kabur. Tidak kira betapa tekunnya mereka hidup, kehidupan itu hanyalah mengembara, bukan kehidupan yang betul dan sejati. Melalui hari sabat ini, marilah memberikan kemuliaan dan kesyukuran abadi kepada Tuhan Elohim, yaitu Bapa dan Ibu Syurgawi, kerana membenarkan kita menetapkan destinasi yang jelas, yaitu kerajaan syurga, agar kita dapat menjalani kehidupan yang bermakna. Jika kerajaan syurga ditetapkan sebagai destinasi hidup kita, siapakah yang dapat pergi ke sana Walaupun destinasi kita adalah syurga, jika perbuatan kita tidak sesuai dengannya, ia akan menjadi masalah. Betul? Jika menetapkan kerajaan syurga sebagai destinasi kita, apakah yang harus kita lakukan agar dapat tiba di sana? Kita harus memiliki iman untuk berusaha menguasainya dengan bertenaga ke arah syurga. Jadi, syurga bukanlah tempat di mana sesiapa sahaja boleh pergi marilah menetapkan maklumat yang jelas dan mengikut ajaran-ajaran Tuhan yang membuka jalan bagi kita untuk memasuki syurga. Hanya kerana badan kita berada di sini, ia tidak menjamin kerajaan syurga. Untuk itu, kita harus bekerja dengan sepenuh hati, minda, kekuatan dan usaha. Bukan, ada seorang pengemudi perahu. Suatu hari, tiga orang menaiki perahu. Tiga orang itu adalah sarjana yang sangat terkenal sehinggakan nama mereka dikenali oleh semua orang. Seorang adalah ahli astronomi, yang lain adalah ahli geografi, dan yang lagi adalah ahli biologi. Tiga orang itu menaiki perahu. Apabila pengemudi perahu itu mendayung untuk pergi ke seberang sungai, ahli geografi bertanya kepada dia, Apakah yang kamu pelajari? Pengemudi perahu menjawab, Saya tidak belajar apa-apa pun, tidak berpendidikan. Ahli geografi mendecapkan lidahnya, berkata, Itu agak dikesali. Betapa bagusnya jika kamu belajar geografi. Kehidupanmu sangat menyedihkan kerana kamu tidak tahu geografi. Kemudian, ahli astronomi bertanya, Apakah yang kamu pelajari? Orang itu berkata, Saya tidak belajar apa-apa pun. Saya tidak berpendidikan dan tidak tahu apa-apa pun. Ahli astronomi mendecapkan didanya, berkata, Malangnya, mengapakah kamu tidak pelajari sesuatu yang berharga seperti astronomi? Jika kamu pelajarinya, ia sangat berguna dalam hidupmu. Dia melihat pengemudi perahu itu dengan mata yang bersimpati. Akhirnya, ahli biologi bertanya, "Apakah yang kamu pelajari?" "Saya tidak belajar dan saya tidak berpendidikan." Mendengar jawapan pengemudi perahu, ahli biologi mendecapkan lidahnya, berkata, "Biologi adalah subjek yang diperlukan untuk kehidupan manusia." Mengapakah kamu tidak belajar biologi? Dia juga bersimpati terhadap pengemudi perahu. Berkata, "Saya kasihan melihat kamu." Semasa mereka berbual, perahu sudah pun tiba di tengah sungai. Tiba-tiba, angin kencang bertiup ke arah mereka. Lalu dengan serta-merta, perahu terbalik dan tenggelam ke dalam sungai. Pengemudi perahu berenang dan tiba di seberang sungai dengan selamat. Kemudian, dia menjerit ke arah tiga orang sarjana itu. Tuan-tuan, adakah kamu tahu berenang? Tiga orang sarjana itu menjawab, tidak, kami tidak belajar cara berenang. Pengemudi perahu menjawab, malangnya. Apa yang paling penting adalah memelihara kehidupan kamu. Adakah kamu tahu cara untuk memelihara kehidupanmu? Semasa mereka sedang bercakap, kesemua tiga orang itu tenggelam dan mati. Kalian semua, setiap pengajian adalah penting. Tetapi apakah yang paling penting di sini? Kehidupan, bukan? Pengajian yang berbeza jawatan tinggi di dunia, kekayaan yang banyak, ada banyak yang orang kerja semasa tinggal di dunia ini. Antaranya, yang paling diperlukan dan penting adalah kehidupan. Kita perlu belajar untuk memelihara kehidupan kita. Pengajian paling penting yang harus kita pelajari adalah cara untuk menerima kehidupan, bukan? Syukurnya, kita menjalani hidup dengan malamat untuk memasuki syurga. Tuhan mengajar kita cara untuk menerima kehidupan. Sesetengah orang di bumi hidup sebagai hamba di rumah orang lain. Sesetengahnya hidup dengan sumber kewangan yang lebih kurang daripada orang lain. Sesetengah yang lain hidup dalam berpelajaran rendah sesetengah lagi hidup dalam kesihatan yang kurang baik. Ada pelbagai jenis orang. Namun, Ali Ali Sion mempunyai persamaan mengenai kehidupan. Apakah persamaan itu? Itu adalah kita mempunyai destinasi yang jelas dan Tuhan telah memberikan kita kehidupan, yaitu apa yang paling penting. Bukankah itu sesuatu yang kita semua miliki? Apa yang penting bukanlah bidang yang kita pelajari, betapa tingginya jawatan kita atau betapa masyurnya kita di dunia, Tuhan memberikan kita kehidupan kekal, yaitu apa yang paling penting. Jadi, kita harus memberikan kemuliaan, kesyukuran dan penghormatan abadi kepada Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu sekali lagi. Jika destinasi seseorang adalah kabur, tidak kira betapa tekunnya dia hidup, hidupnya hanyalah kehidupan mengembara. Kita harus mempunyai destinasi yang jelas, bukan yang kabur. Apabila kita berusaha ke arah destinasi ini, kehidupan kita tidak akan sekali-kali menjadi tidak bermakna. Tidak kira apakah persekitaran, situasi dan keadaan kita, kehidupan kita akan menjadi benar-benar bermakna. Dan pada detik terakhir hidup, kita akan dapat meninggalkan beberapa perkataan seperti Rasul Paulus yang berkata, Sekarang tersedia untukku Makota kebenaran. Marilah memberikan kemuliaan, kesyukuran dan penghormatan kepada bapa dan ibu pada hari Sabat ini, kerana membenarkan kita menjalani kehidupan yang bermakna. Marilah pergi ke Buku Galatia Bab 4. Buku Galatia Bab 4 ayat 28. Dan kamu saudara-saudara. Kamu sama seperti Ishak adalah anak-anak apa? Anak-anak janji. Destinasi kita adalah jelas dan Tuhan berjanji untuk memberikan sesuatu apabila kita tiba di destinasi itu. Marilah melihat apa yang Dia janjikan di dalam buku 1 Yohanes bab 2. Buku 1 Yohanes bab 2. Memandangkan kita dipanggil sebagai anak-anak janji, marilah melihat apakah janji yang diberikan kepada kita pada zaman ini. Marilah melihat Kehidupan kita adalah kehidupan yang tidak bermakna atau kehidupan yang bersinar melalui buku 1 Yohanes bab 2. Bab 2, ayat 25. Dan inilah janji yang telah dijanjinya sendiri kepada kita. Apa? Yaitu hidup yang kekal. Menjadi sarjana, menjadi orang kaya, dan memiliki kuasa adalah bagus. Tetapi dapatkah anda menyimpan harta buat selama-lamanya? Bagaimana pula dengan kuasa? Semua ini adalah sementara. Dalam sekelip mata, ia bukan milik kita lagi. Jadi apakah yang dijanjikan Tuhan kepada kita? Jika kebendaan adalah yang paling bernilai, Tuhan akan menjanjikannya kepada kita. Jika kuasa adalah benda yang terbaik, Tuhan akan menjanjikan kuasa kepada kita. Namun, apakah yang Tuhan janjikan kepada kita terlebih dahulu? Apabila kita tiba di destinasi, yaitu kerajaan syurga, Tuhan menjanjikan apa? Dia menjanjikan kehidupan kekal. Ini adalah sesuatu yang paling bermakna dan bernilai bahkan di dunia rohani pun. Setiap kali saya bercakap tentang kehidupan, saya bertanya kepada diri sendiri, apakah yang paling berkuasa di dunia ini? Saya fikir jawabannya adalah kehidupan. Dikatakan bahawa harimau ialah raja binatang dan singa ialah raja hutan. Tetapi ia tidak mempunyai kehidupan. Harimau atau singa yang diawet tidak menakutkan sama sekali. Kita tidak boleh berkata bahawa ia mempunyai kuasa. Tidak kira betapa berkuasanya sesuatu itu di dunia, jika ia tidak mempunyai kehidupan, ia tidak bermakna. Bukan? Kehidupan adalah paling berkuasa, paling bernilai dan terhormat. Jadi Tuhan menjanjikan kita kehidupan kekal di syurga di mana akan kita pergi. Kalau begitu, kehidupan kekal ini datang daripada siapa? Dan bagaimanakah ia diberikan kepada kita? Tuhan menyediakan semua syarat yang diperlukan bagi anak-anak Sion untuk menerima kehidupan kekal melalui Ibu Syurgawi, bukan? Marilah pergi ke buku Wayu Bab 4. Buku Wayu Bab 4 ayat 11. Ya Tuhan kami, Engkau layak menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa, sebab engkau telah menciptakan segala sesuatu dan oleh karena kehendakmu semuanya itu ada dan diciptakan. Apabila Tuhan menciptakan segala sesuatu, Dia menciptakan ibu sebagai pemberi kehidupan. Mempertimbangkan bahawa dengan kehendak Tuhan segala sesuatu diciptakan adakah mungkin bagi kehidupan untuk diberikan tanpa ibu? Mustahil. Kita menetapkan destinasi pada kerajaan syurga dan sekarang berlari ke arahnya. Tuhan berkata, apabila kamu tiba di sana, kamu akan menerima kehidupan kekal. Kalau begitu, kehidupan kekal akan diberikan kepada kita oleh siapa? Jika kamu melihat segala sesuatu yang diciptakan, kamu akan mendapat jawapannya. Dalam ciptaan Tuhan, semua benda hidup menerima kehidupan daripada ibu. Tuhan membuat ibu sebagai saluran untuk menyampaikan kehidupan kepada keturunan mereka. Sudah pasti, mesti ada sebab Tuhan menciptanya seperti ini. Burung di udara ikan di laut, binatang di daratan, dan manusia juga menerima kehidupan daripada ibu. Sistem di bumi ini adalah gambaran dan bayangan sistem di syurga. Melalui model bumi, kita dapat memahami realiti di syurga, bukan? Jika semua ciptaan di bumi ini menerima kehidupan melalui ibu, siapakah yang mesti wujud untuk memberi kehidupan kekal yang Tuhan janjikan kepada kita? Mesti ada ibu syurgawi. Jika Tuhan ibu tidak wujud, kehidupan kekal tidak akan sekali-kali diberikan kepada kita. Jadi, hanya apabila Ibu Syurgawi yang memberikan kita kehidupan kekal, yaitu janji Tuhan itu wujud, kita akan dapat menerima kehidupan kekal. Betul? Marilah melihat buku Kejadian Bab 1 ayat 26. Tertulis, Perfirmanlah Tuhan, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita, tertulis baiklah kita menjadikan manusia Anda berfikir Tuhan tidak dapat membezakan antara kita yang merupakan kata jamak dengan aku yang merupakan kata tunggal Mengapakah direkodkan dalam cara ini Melalui Alkitab kita dapat melihat bahawa Tuhan yang menciptakan manusia bukan seorang Tuhan yang merujuk kepada dirinya sebagai aku tetapi Tuhan-tuhan yang berkata baiklah kita Bukan hanya di dunia ini tetapi juga di alam semesta ibulah yang memberikan kita sesuatu yang paling berharga apakah itu kehidupan sebab itu dialah yang terhormat di seluruh alam semesta betul saya meminta anda untuk menetapkan destinasi pada kerajaan syurga dan mengikut ibu ke mana sahaja dia menuntun anda marilah melihat buku Roma bab 1 Buku Roma bab 1 ayat 19. Karena apa yang dapat mereka ketahui tentang Tuhan nyata bagi mereka sebab Tuhan telah menyatakannya kepada mereka. Sebab apa yang tidak nampak daripadanya, iaitu kekuatannya yang kekal dan keilahiannya, dapat nampak kepada pikiran dari karyanya sejak dunia diciptakan, sehingga mereka tidak dapat berdalih. Seperti yang tertulis, segala sesuatu yang Tuhan ciptakan direka supaya kita mengetahui kekuatan kekal dan keilahiannya. Tuhan menciptakan semua ciptaan untuk menerima kehidupan melalui siapa? Ibu. Bagaimana pula dengan dunia rohani? Ya sama. Melalui Ibu Syurgawi. Melalui semua ciptaan, Tuhan membenarkan anak-anak mengetahui keilahiannya yang tidak kelihatan. Hari ini, Alkitab memberitahu kita bahawa peranan Tuhan Ibu yang tersembunyi di dalam semua ciptaan dan siapakah yang dapat memberikan kita apa paling berharga yang Tuhan janjikan. Bukankah Dia ialah Ibu Syurgawi? Kalau begitu, mengenai ibu syurgawi mesti ada sebab yang kukuh tentang mengapakah ibu syurgawi memberikan kita kehidupan kekal seperti yang ditunjukkan di dalam buku Kejadian bab 1 ayat 26 dan buku Galatia bab 4. Marilah mencari sebabnya di dalam buku Wahyu bab 21. Buku Wahyu bab 21 ayat 1. Lalu aku melihat langit yang baru dan bumi yang baru. Sebab langit yang pertama dan bumi yang pertama telah berlalu dan laut pun tidak ada lagi. Langit baru dan bumi baru di sini menandakan dunia malakat abadi di mana kita akan pergi. Marilah melihat apakah yang berlaku di sana dalam ayat 4. Bab 21 ayat 4. Dan ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka. Apakah yang tidak akan ada lagi? Dan maut tidak akan ada lagi. Apakah maksud maut tidak akan ada lagi? Ia bermaksud kehidupan kekal akan diberikan. Betul? Alkitab menggambarkan keadaan dalam mana kehidupan kekal akan diberikan sebagai pernyataan maut tidak akan ada lagi. Dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan atau ratap tangis atau duka cita. Dalam erti kata lain, apakah yang akan Tuhan lakukan terhadap segala-galanya yang mengakibatkan kesakitan di bumi ini, dia akan menyingkirkannya. Jika tidak ada lagi perkabungan, maut atau duka cita, apakah dunia itu? Bukankah ia syurga abadi di mana kita akan pergi? Ia tempat di mana kegembiraan dan kegirangan diciptakan semula hari demi hari serta diberikan kepada anak-anak Tuhan. Itu ialah kerajaan syurga, iaitu destinasi kita di mana kita akan pergi. Betul? Kalian semua, apa yang membuatkan kehidupan tidak bermakna bukannya umur. Orang tanpa destinasi dalam kehidupan berasa bahawa kehidupan tidak bermakna. Ia tidak kira betapa tua atau mudanya anda. Namun bagi kita, bapa dan ibu syurgawi datang ke bumi ini dan menetapkan destinasi yang jelas di mana kita akan pergi. Mengikut bapa dan ibu syurgawi yang membimbing kita ke dunia yang indah, di mana tidak akan ada lagi maut, perkabungan, atau ratap tangis, atau duka cita. Marilah kita menukarkan kehidupan yang telah kita jalani secara tidak bermakna ke kehidupan yang bermakna. Marilah kita mempunyai kehidupan iman seperti itu. Destinasi kita mestilah kerajaan syurga abadi. Untuk pergi ke syurga, hari ini juga, marilah berdoa setekunnya kepada Tuhan, menyembahnya dan mempelajari firmannya serta menginjil serajinnya. Melalui semua jenis perbuatan baik yang Tuhan perintahkan, marilah kita menyucikan dunia ini dan menjadikannya lebih indah. Saya berharap kita juga akan membantu orang lain yang menjalani kehidupan tidak bermakna agar mereka juga dapat menjalani kehidupan yang bermakna. Dengan berharap bahawa kita menjalankan semua masa yang tinggal bagi kita seperti ini, saya tamakan khutbah. Terima kasih banyak.